Oke, saya rasa kita boleh mulakan. Jam sudah menunjukkan 9.11 pagi. Oke, jadi saya pun sudah bagi ruang kepada staf-staf kita lah, ya, rekan-rekan kita yang lain untuk masuk dan saya rasa kita boleh mulakan sudah. Em, Selamat sejahtera dan selamat pagi saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dapat hadir secara maya, secara online lah pada hari ini bagi sesi taklimat yang bertajuk kunci. Hah, memang dia punya tajuk pun memang catchy lah, memang catchy. Dia sebiji saya dia bagi kunci. Jadi orang pun akan tertanya-tanya lah apa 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 maksud dia ini sebenarnya, berkaitan tentang apa. Oke. Jadi sebenarnya taklimat saya pada pagi ini yang dipohon oleh pihak PPKE adalah berkaitan Berkeliling pendaftar bilangan 3 tahun 2019 yaitu garis panduan pengurusan kunci keselamatan di Universiti Malaysia Sabah. Jadi itu sebenarnya JIS ataupun intipati taklimat saya pada pagi ini. Dan taklimat ini juga saya rasa tidak akan mengambil masa yang lama. Sebab hari ini pun hari Jumat, ada juga rakan-rakan kita akan menunaikan sholat kan pada sebelah tengah hari. Jadi saya akan coba untuk ringkaskan. Dalam masa yang sama saya akan coba untuk jelaskan secara terperinci juga em, apa sebenarnya intipati bagi garis panduan yang telah diluluskan oleh jabatan pendaftar ini. Sebelum itu saya ingin cek dulu adakah suara saya ini dapat didengar oleh audien nih. Eh, Puan Siti Haslinda dapat dengar gak suara saya? Ya Tuan, dengar-dengar. Jelas ya? Iya, jelas Tuan. Dapat dengar dengan jelas ya? Nanti saya siap sendiri pula kan. Orang pun tertanya-tanya apa nih, tuh rakam membebel nih, tidak dengar apa-apa. Jadi saya tengok, oke, thank you Puan Mas Lida, jelas. Thank you Kak Hayati, jelas dia bilang. Eh, saya tengok audien kita pada pagi ini juga dalam 20 orang lah, lebih daripada 20 orang. Mungkin hujung tahun, mungkin ada sudah yang bercuti, rakan-rakan kita. Ataupun mungkin IDP sudah penuh. Oke. Jadi kurang ada orang bagi tumpuan kepada benda yang lain lah kan. Tapi enggak apa, kita teruskan saja dengan kita punya perbincangan. Dan hari ini hujan lah. Hari ini hujan, ya, quite heavily raining. So I just hope that our briefing will go smoothly. If you have any question, please keep it to yourself first. At the end of this briefing, you can share your question with all the audience. Okay? Dan saya harap lancarlah kita, tidak ada masalah sambungan internet kah, sebab hujan juga nih. Dan saya pun sebenarnya ya bercuti hari ini. Oke, dari rumah saya nih, saya online saja. But duty is duty, ya. Order is order, terutama bagi kami di bawah bidang penguatkuasaan nih, we have to do the work. Oke, apabila setelah diberi tugasan ataupun diberi arahan. Jadi kita mulakan kita punya taklimat pada pagi ini. Oke, ini adalah skop ataupun topik taklimat saya pada pagi ini. Yang pertama, pengenalan. Bagian juga bagian dua berkaitan dengan bagian tiga kunci kedua, bagian empat kehilangan kunci apa prosedur-prosedur yang perlu dilakukan, dan yang keenam penutup. Very straightforward. Okay, no nothing funny, nothing no hanky panky. Kekuasaannya mesti direct, tidak yang tidak bertapis-tapis, black is black, white is white. Jadi saya akan cepat ya. Dia lebih kepada penjelasan mengenai pekeliling yang telah dikeluarkan oleh jabatan pendaftar nih. Apa sebenarnya pekeliling, intipati pekeliling nih? Jadi sebelum kita pergi dengan lebih mendalam berkaitan pekeliling ini adalah sedikit pengenalan berkaitan kelulusan di peringkat PBPU.
kali ke 226. Oke, yang telah bersidang pada 30 Januari 2019. Dan ini PBPU ini dikenali sebagai JPU lah, oke. Dan garis panduan ini menerangkan tentang kepentingan pengurusan kunci, tanggung jawab semua pihak, dan kawalan keselamatan di semua peringkat JFPIB. Oke. Dan 4 aspek peraturan ini adalah seperti yang saya telah jelaskan di dalam skop sebentar tadi. Oke, ini adalah keliling pendaftar bilangan 3 bagi tahun 2019, garis panduan pengurusan kunci keselamatan University Malaysia Sabah. Kita terus pergi ke bagian pertama, yaitu kawalan kunci keselamatan. Oke, dalam pentadbiran sesebuah jabatan ataupun JAFPIB, sekarang ini dia ada akademi sudah kan? JAFPIB, tentu sekali ketua bagian yang bertanggung jawab untuk memberikan arahan-arahan berkaitan pentadbiran, keselamatan, ataupun apa-apa peraturan surat pekeliling ataupun pekeliling yang dikeluarkan oleh mana-mana kuasa universiti, ketua bagian yang perlu tentukan bahwa benda ini telah dilaksanakan di jabatan beliau. Jadi sama juga berkaitan dengan kunci keselamatan ini, ketua jabatan juga bertanggung jawab untuk memberi kawalan yang rapi tentang kunci-kunci keselamatan dan mengeluarkan arahan keselamatan yang jelas. Oke. Dan tanggung jawab ketua jabatan nih, ketua JAFPIB adalah untuk melantik seorang pegawai keselamatan JFPIB. Oke. Yang dipertanggungjawabkan bagi pengurusan kunci ini, termasuklah kunci pendua, anak-anak kunci, peti keselamatan. Pegawai keselamatan ini yang akan bertanggung jawab ke atas pengurusan aspek-aspek tersebut. Dan pegawai keselamatan JFPIB ini terdiri daripada 41 ke atas lah. Ya. Sama juga dengan pegawai, saya ambil contoh pegawai risiko ataupun pegawai aset. Oke. Ini juga dilantik untuk memastikan bidang tugas tersebut dapat diselenggara ataupun dikawal oleh seorang pegawai. Oke. Jadi begitu juga dengan kunci keselamatan ini, dilantik seorang pegawai keselamatan JAFPIB yang bertanggung jawab untuk mengadakan dan menyelenggara apa-apa keperluan bagi memastikan kunci-kunci keselamatan ini selamat dijaga di JAFPIB tersebut. Dan di nomor 3 di sini, kita lihat yang nomor 3, pelantikan seorang pegawai dalam kurungan pentadbir kunci boleh dilakukan untuk mengurus dan mentadbir kawalan kunci keselamatan di peringkat JAFPIB. Jadi maksudnya di sini ada seorang pegawai keselamatan JFPIB, pegawai lah, KP 41 lah ke atas, dan ada seorang pentadbir kunci, pembantu lah, sama ada grade 19 kah, ataupun grade 22 kah, ataupun mana-mana grade yang bersesuaian lah, untuk membantu pegawai tersebut. Sebab untuk kita rely ataupun kita bergantung dengan satu orang pegawai untuk menjaga semua kunci ini tidak praktikal juga lah. Dia pun ada tugasan luar, outstation, dia pun ada perlu pergi mesyuarat. Jadi kalau dia di luar pejabat pada waktu itu, siapa yang akan membantu kan? Jadi kena ada lantik seorang, sekurang-kurangnya seorang lah, ya, pentadbir kunci bagi membantu mengurus dan mentadbir kawalan kunci tersebut. Oke. Jadi antara tugas-tugas bagi pegawai keselamatan JFPIB dan dibantu oleh pentadbir kunci ini adalah untuk mengadakan dan menyelenggara item nomor 1 dan nomor 3 yang bold nih. Yaitu buku daftar induk kunci pejabat, 2 buku daftar pergerakan kunci, dan juga membuat audit menggunakan borang audit kunci keselamatan. Jadi apa format bagi borang-borang tersebut? Saya akan kongsikan. Oke, ini adalah format bagi buku daftar induk kunci pejabat. Apabila diwujudkan satu kunci, maka kunci tersebut mestilah didaftarkan di dalam satu
format ataupun satu buku yang berformatkan beginilah. Oke. Barulah kita dapat tahu berapa bilangan kunci yang ada di jabatan ini. Oke. Barulah kita dapat dia punya figure yang sebenar lah. Real time. Apabila ditambah kunci di dalam jabatan ini, terus dimasuk induk. Kita tahu bilangan kunci yang ada di suatu jabatan. Kemudian tampilan kedua, pergerakan kunci. Maksudnya ini pergerakan kuncinya mestilah direkodkan. Bila keluar daripada peti-peti kunci, kunci ini mestilah direkodkan kod kunci ini, siapa yang terima, bila tarikh terima, dan bila tarikh diserahkan semula. Oke. Jadi kita tahu di mana kunci ini berada. Di mana last pergerakan kunci ini, siapa yang ambil, siapa yang bertanggung jawab, sekiranya berlaku kehilangan ataupun sekiranya berlaku kecurian, kita boleh detect, kita boleh kesan pergerakan kunci ini. Oke. Sebab itu sangat penting buku daftar induk dan juga buku daftar pergerakan kunci ini. Oke. Ini untuk menjaga kepentingan dan juga kerahasiaan lah di jabatan ini. Oke. Sebab kita semua sebagai seorang penjawat awam terikat kepada OSA, Official Secret Act, akta rahasia rasmi ya. Dan semua benda ini akan dipantau oleh CGSO lah. Ya. Dan CGSO juga dia biasanya akan datang untuk audit lah di mana-mana jabatan, termasuk UMS juga, tidak terkecuali. Oke. Dan CGSO ini sebenarnya berjiran dengan kita saja di kompleks persekutuan di sebelah saja, kan? Jadi potensi untuk CGSO ini datang untuk audit kita ini sangat sangat besar lah. Oke. Seterusnya format yang ketiga tadi, format borang audit kunci keselamatan. Oke. Jadi seorang pegawai keselamatan JFPIB ataupun pembantu beliau, mereka perlu tentukan bahwa kunci keselamatan audit, di peringkat mereka. Jadi forward, tarikh pun unit, kode kunci, pemegang dan juga status di sini. Oke. Maksudnya orang sudah periksa kunci ini, pegawai keselamatan dan pembantu sudah periksa kunci ini dan dinyatakan status di dalam ruangan ini. Dan borang ini direkodkanlah, dimasukkan di dalam file, disediakan oleh pegawai bertanggung jawab mengurus kunci dan disahkan oleh ketua bagian cawangan unit yang diaudit. Ketua JFPIB itu yang akan sahkan, tanda tangan di bawah lah. Maksudnya beliau pun periksa juga keberadaan kunci inilah. Contohnya kunci nomor 5. Apabila borang ini dimajukan kepada ketua jabatan, dia akan semak borang ini. Oke, saya mau tengok kunci nomor 5 sekarang. Dalam status di sini berada di peti. Jadi dia boleh spot check lah. Spot check keberadaan. Untuk menyemak juga keberadaan kunci ini. Untuk memastikan kunci-kunci ini semua selamatlah. Oke. Dan semua borang-borang ini perlu difilekan. Oke. Disimpanlah dengan baik. Jadi bila audit datang, tidak kiralah audit dalam yang dilaksanakan oleh bagian keselamatan ataupun audit luar yang dilaksanakan oleh CGSO, semua dokumen-dokumen ini ada dalam pegangan JFPIB dan disimpan dalam satu file. Oke, seterusnya juga berkaitan kawalan kunci keselamatan. Setiap penjawat awam yang memegang atau memiliki kunci-kunci jabatan bertanggung jawab ke atas keselamatan kunci tersebut. Jadi very straightforward lah, oke. Direct to the point. Sangat jelas, penjawat awam yang bertukar atau meninggalkan perkhidmatan hendaklah menyerah balik semua anak kunci. Penjawat awam yang mengambil alih hendaklah membuat perakuan penerimaan anak kunci. Jadi serah terima tugas lah, oke. Yang meninggalkan perkhidmatan menyerahkan tugas berkaitan pengurusan kunci, yang mengambil alih tempatnya menerima tugas berkaitan
pengurusan anak kunci nih. Jadi serah terima tuh sepatutnya dia berlaku dalam semua jabatan lah. Oke. Barulah orang yang mengambil alih ini dia dapat tahu di mana kedudukan terkini bagi tugas-tugas tersebut. Di mana kedudukan anak-anak kunci ini, las yang dia terima. Jadi kalau di audit pun bukan dia yang bertanggung jawab. Sekiranya ada kunci-kunci yang hilang, jadi yang dia dapat adalah seperti mana yang telah diserahkan kepada. Jadi ini pun untuk kita menjaga kita punya staff sendiri juga lah. Oke. Yang ketujuh, anak kunci keselamatan tidak boleh dipinjam milik tanpa kebenaran pegawai keselamatan JFPIB ataupun pentadbir kunci. Jadi ini pun sangat jelas. Kedelapan, proses penerimaan dan serahan anak kunci hendaklah direkodkan melalui borang-borang tersebut. Oke, borang akuan penerimaan anak kunci dan juga borang akuan serahan anak kunci. Jadi apa format borang ini seperti di lampiran 4 dan lampiran 5. Semasa kunci diserahkan dan semasa kunci diterima, borang ini perlu digunakan untuk merekodkan pergerakan kunci tersebut. Oke, jadi ada satu salinan untuk pentadbir kunci, ada satu salinan untuk pemegang kunci. Oke, jadi benda ini pun sama juga direkodkan di dalam file. Ketujuh, anak kunci keselamatan tidak boleh dilabel atau dinamakan dengan nama atau alamat penggunaannya atau alamat tempat mana peti keselamatan disimpan. Oke. Pendandaan ataupun pelabelan boleh dilakukan dengan kaedah kod sama, ada alfabet, numerik, warna atau gabungan kesemuanya seperti contoh di lampiran 6. Oke, sebelum kita pergi ke lampiran 6, saya ingin ulas sedikit berkaitan kenyataan bahwa anak kunci keselamatan tidak boleh dilabel atau ditandakan dengan nama dan juga alamat. Kenapa? Kenapa tidak boleh dibuat sebegitu? Karena it will beat the purpose, oke, untuk mengadakan kunci keselamatan nih, oke. Sebagai contoh, sekiranya orang luar yang tidak Bu, ini Ah, putus-putus. Oke, mungkin ini yang saya risau nih sebab hujan kan. Sekarang dapat dengar dengan jelas kah? Dapat dengar juga atau putus-putus lagi?
Oke, boleh dengar daripada Dr. Aisyah. Oke, saya akan coba cakap pelan-pelan lah kan, supaya dapat dengan lebih jelas lagi. Kalau ada masalah ataupun susah untuk nge-chat saja, supaya saya dapat nampak yang suara saya ini tidak didengarilah. Jadi saya boleh ulang semula poin yang saya jelaskan. Oke, jadi kita boleh communicate lah dalam chat nih. Puan Aslida pun minta tolong saya, minta tolong kalau tidak dengar boleh kasih alert saya lah, oke? Supaya saya boleh ulang poin-poin yang saya kongsikan. Oke, jadi kita teruskan. Mungkin boleh tengok juga lah, oke? Kalau suara saya ini tidak jelas, boleh lihat juga slide yang disediakan nih, dan boleh simpan soalan tuh. Nanti kalau ada masa kita boleh bincangkan. Dan saya boleh kongsikan juga slide ini untuk rujukan semua lah. Oke. Jadi seperti yang saya kongsikan tadi, kunci-kunci ini tidak boleh dilabel atau ditandakan dengan nama dan alamat. Sebab sekiranya diceroboh peti besi ini, orang yang menceroboh ini dia akan dapat baca di mana bilik-bilik ini semua. Oke. Bilik file, bilik pegawai keselamatan kanan, bilik ketua bagian keselamatan contohnya. Dia akan baca, dia akan nampak, dia ambil, dan dia boleh lakukan sabotage lah. Oke, dia mau curi file ataupun dia mau buat perkara-perkara sabotage lah, senang saja untuk dia buat. Jadi penandaan dan pelabelan ini sepatutnya menggunakan kod lah. Dan orang yang perlu tahu kod ini adalah sepatutnya orang yang berada di bangunan itu saja, kaki tangan yang bertugas di bangunan itu. Mereka ini saja yang perlu tahu tentang kod-kod ini. Dan kod ini juga perlu ada senarai lah. Senarai ini perlu dijaga supaya kaki tangan baru yang masuk di jabatan tersebut, dia boleh baca, dia boleh tahu, oke, kunci ini, kod ini adalah untuk bilik ini. Oke, jadi uh, putus lagi, putus sekejap kan? Line ini kurang kurang baik. Jadi penggunaan kod ini dapat membantu untuk melakukan daripada berlaku kebocoran juga kebocoran maklumat di bagian. Oke. Jadi macam warna dan juga nomor. Kita dapat lihat atas bangunan. Sebagai contoh di Fakulti Buatan dan saya ambil satu contoh FPSK. Di sana ada uh, blok I, blok C, blok B dan juga blok I. Ada 5 blok. Jadi ini blok, contohnya blok R warna kuning, blok B adalah warna biru, blok C adalah warna hijau. Jadi kaki tangan di jabatan tersebut dia tahulah kiranya warna ini, kunci warna ini tagging dia adalah blok E, kunci warna biru adalah untuk blok B, sebagai contoh gitu. Jadi kaki tangan di jabatan itu saja yang perlu tahu kod-kod bagi kunci keselamatan di bangunan tersebut. Okay. Seterusnya penggunaan kod bagian. Di sini contohnya BP, bagian pentadbiran contohnya. Seterusnya 03 dan juga seterusnya kod unit keuangan contohnya KIW dan kod pintu mengikut susunan pada pelan lantai. Pintu yang pertama ataupun pintu yang kedua. Oke. Okay. Pintu yang pertama ataupun pintu yang kedua. Jadi boleh diletakkan di dalam kod di sini. Ini contoh yang pertama. Contoh yang kedua adalah seperti yang tertera di bawah ini. Oke. Oke. Saya ambil contoh di pejabat bagian keselamatan warna biru.
Oke, satu warna aja lah. Memang bagian keselamatan cuma arah bawah saja. Warna biru, kodenya BKUMS dash 01 dash pejabat tadbir dash pintu nomor 2. Oke. Jadi ini antara contoh suara kan. Jadi saya coba cepatkanlah supaya mudah sedikit. Oke. Kalau ada soalan boleh simpanlah, nanti kita akan bincangkan di ujung taklimat nih. Jadi secara ringkas ini cara penggunaan untuk kode nih lah, warna, abjad, dan juga nomor. Oke, seterusnya kawalan kunci keselamatan. Anak kunci keselamatan tidak boleh dirangkaikan dengan anak kunci lain, seperti kunci persendirian. Janganlah dikongsikan dengan kunci kereta ataupun kunci rumah. Sebab nanti terbawa balik tanpa direkodkan, dia akan mendatangkan masalah lagi. Kalau apa-apa jadi pada waktu kamu bawa kunci itu, staf ini yang akan bertanggung jawab. Tuan-tuan dan puan-puan yang last pegang kunci ini yang akan bertanggung jawab mengenai apa-apa yang berlaku terlibat dengan siasatan. Kenapa prosedur penggunaan kunci ini tidak dipatuhi? Dia akan menjadi satu kebebanan kepada orang yang last untuk pegang kunci ini tanpa mengikut prosedur. Oke, jadi sangat tidak disarankan untuk dirangkaikan kunci ini dengan kunci-kunci persendirian. Kunci rumah kah, kunci kereta, tolong jangan rangkaikan kunci jabatan nih. Kelima, anak kunci pendua tambahan tidak sekali-kali boleh dibuat tanpa kebenaran ketua jabatan dan pegawai keselamatan JFPB. Oke, kunci pendua tidak dibenarkan untuk dibuat tanpa kebenaran. Oke, mesti ada kebenaran bertulis daripada ketua jabatan ataupun daripada pegawai keselamatan JFPIB ini yang telah dilantik oleh ketua jabatan. Oke, sebab kunci pendua ini sekiranya dibuat, dia akan defeat the purpose juga. Dia akan jadikan segala usaha kita ini sia-sia. Jagalah peti besi itu dengan sebaik mungkin, buatlah kawalan, letaklah CCTV di sana untuk jaga peti kunci ini. Tapi kalau telah dibuat kunci pendua, sama juga. Orang akan boleh masuk sewenang-wenangnya ke dalam mana-mana pejabat yang ada kunci pendua tersebut. Jadi sebab itu, untuk buat kunci pendua di jabatan, mestilah ada kebenaran bertulis daripada ketua jabatan ataupun pegawai keselamatan yang dilantik. Ketujuh, ketua jabatan juga perlu menyediakan peti besi keselamatan untuk simpanan semua anak kunci yang tidak terpakai, termasuk kunci-kunci pendua. Oke, perlu diwujudkan peti keselamatan untuk menyimpan semua kunci-kuncinya. Mesti ada peti lah. Dan size dia ini pun bergantung dengan berapa banyak bilangan kunci yang ada. Kalau banyak kunci yang ada, tentu sekali diperlukan size peti besi yang lebih besar. Kalau mungkin ada, ya ini satu pusat yang kecil saja, mungkin ada 3 ke 4 pintu saja di dalam pusat tersebut ataupun unit tersebut, mungkin perlu peti kecil, peti besi yang kecil saja. Itu juga memadai, tidak ada masalah. Dia bergantung kepada jumlah kunci yang ada di jabatan tersebut, di JEFPIB tersebut. Oke. Yang keenam, 7. Kita lihat lampiran 7. Oke. Oke, berikut adalah carta alir. Ketua jabatan, ketua keselamatan, dan pegawai yang memegang kunci menyediakan peti keselamatan khas bagi badan kunci. Dan juga PIB ini menyediakan sebuah peti keselamatan khas bagi penyimpanan kunci ini. Oke.
Pegawai bertanggung jawab menerima kunci. Jadi memastikan anak kunci peran keselamatan dirangkapkan, okay, dengan kaidah yang betul seperti yang saya kongsikan sebentar tadi. Menggunakan menjadi anak untuk setiap pinjaman dan pergerakan anak kunci berkenaan. Seterusnya, kemukakan laporan kehilangan kepada pegawai kesehatan FPIB dalam tempo 24 jam. Sekiranya berlaku kehilangan, mestilah dilaporkan segera. Oke. Seterusnya, jika kehilangan anak kunci berunsurkan jenayah, lapor kepada Balai Polis. Jika kehilangan anak kunci tidak berunsurkan jenayah, terus tukar kunci baru. Dan bagi pejabat serta peti besi yang hilang anak kunci tersebut. Oke. Dan yang terakhir, ketua jabatan ambil tindakan tata tertib atau siasatan di bawah OSE. Kita punya connection tidak berapa bagus ya. Seperti yang dinyatakan tadi, spesifikasi adalah berikut. Oke, yang telah dikongsikan, pihak Mandala mengambil kira bilangan kunci yang ada dalam simpanan. Oke, sekiranya bilangan kunci banyak, mungkin memerlukan kabinet kunci yang besar atau lebih daripada satu. Bagi jabatan yang memiliki bilangan kunci sedikit, kabinet yang bersaiz kecil adalah memadai. Oke, tidak perlu terlalu besar sekiranya bilangan pintu ataupun bilangan kunci bagi di sebuah jabatan tersebut adalah kecil saja. Oke, ada 4 pintu ataupun 5 pintu saja. Tidak perlu peti besi yang besar. Sebaik-baiknya binaan bagi kunci kabinet kunci ini adalah dibuat daripada besi dan juga ketebalan ini tidak kurang daripada 2 mm. Lebih daripada 2 mm disarankan. Oke. Tetapi ianya tidak boleh kurang daripada 2 mm. Oke, bagi yang bersaiz kecil. Bagi kabinet yang menyimpan kunci di bilik-bilik sensitif ataupun bilik-bilik yang menyimpan dokumen-dokumen rahasia besar contohnya ataupun dokumen-dokumen rahasia. Oke. Kabinet kunci yang mempunyai ciri-ciri keselamatan yang lebih tinggi dari berbanding lain adalah diperlukan. Oke. Mungkin guna biometrik. Oke, mungkin guna face recognition, peti kunci ini. Oke. Ataupun menggunakan code untuk dibuka. Oke. Lebih tinggi rahasia ataupun kesensitivity bilik-bilik yang dikunci ini lebih tinggi kawalan kunci perlu disediakan. Oke. Seterusnya berkaitan binaan juga, binaan kabinet kunci ini, pintu bagi kabinet kunci ataupun peti kunci sebaik-baiknya separas.
dan tidak mendedahkan skru atau rivet ataupun engsel. Oke. Kedua, yang keenam, kabinet kunci hendaklah dilengkapkan dengan kunci sama ada kunci mechanical, elektronik, atau tata kira. Oke. Pemilihan jenis kunci adalah kepada tahap sensitivity kunci yang disimpan. Oke. Bagian dalam peti berkenan juga perlu disediakan penyangkut untuk menyangkut anak kunci. Tempat sangkut anak kunci ini. Kalau tidak, akan diletakkan di bawah peti ya kan. Mesti ada hook dah. Dipanggil hook. Kalau secara mudah dipanggil hook lah. Tempat sangkut kunci ini. Oke, di dalam peti besi. Dan sekiranya pihak jabatan telah menggunakan peti kunci yang berkaca, peti tersebut hendaklah dipastikan berada dalam bilik yang berkunci dan terkawal. Oke, peti kunci berkaca ini sangat mudah untuk dipecahkan lah. Oke, orang nampak peti kunci ini memang jenis kaca, dia akan mudah untuk dipecahkan. Peti kunci yang sebaik-baiknya adalah dibuat daripada besi. Oke, peti kunci besi dengan ketebalan besi itu itu spesifikasi yang sepatutnya. Jadi, tapi jika beli mahal-mahal sudah kan, tapi kaca ini cantik lagi, tidak apalah, boleh juga digunakan, tapi pastikan diletakkan di dalam bilik yang boleh dikunci. Jadi double lah, double punya kawalan di sana. Kunci, anak kunci disimpan di dalam peti kunci, dan peti kunci berada dalam bilik yang dikunci. Jadi dua peringkat kawalan lah di sana, lagi secure lah, oke? Kunci adalah ditempatkan di sebuah bilik umum dan boleh dikunci. Kabinet kunci besar kecil boleh disimpan dalam kabinet kepalang dan dengan mangga. Oke. Untuk kabinet kunci, peti kunci yang kecil tuh boleh dimasukkan di dalam kabinet keluli kan. Di jabatan kita saya yakin kebanyakan jabatan ini ada dibekalkan dengan kabinet-kabinet keluli ini. Sama ada untuk dijadikan sebagai locker ataupun dijadikan tempat simpan file-file. Boleh juga dijadikan sebagai tempat untuk simpan peti kunci. Dan peti kunci dimasukkan di dalam dan kabinet keluli itu pun dikunci. Jadi sama juga dua peringkat kawalan di sana. Oke, contoh di sini adalah daripada bagian keselamatan sendiri lah kan. Contoh di sini ini adalah peti kunci bagian keselamatan. Oke, ditempatkan di dalam bilik CCTV. Oke, jadi kalau orang mau masuk di dalam mau ambil kunci, dia kena dapatkan kebenaran daripada anggota yang bertugas di CCTV. Perlu ketuk dulu, minta kebenaran masuk. Anggota pun tengok orang ini siapa orang ini, dia akan tengok. Oke, anggota bertugas. Jadi dia akan buka pintu bilik kawalan CCTV ini. Anggota masuk, dia akan ambil kunci, rekodkanlah pergerakan kunci ini. Oke. Jadi peti kunci dimasukkan di dalam bilik yang terkawal. Oke. Sebagai contoh di bagian keselamatan ini, peti kunci ini berada di dalam bilik CCTV yang mempunyai anggota bertugas 24 jam. Oke, yang menjaga di bilik CCTV ini. Mungkin di jabatan-jabatan lain tiadalah bilik CCTV kan di sana. Tidak digunakan ataupun tidak ada staf yang menjaga 24 jam di sana. Tidak mengapa, cari saja mana-mana bilik yang boleh digunakan sebagai contoh di store ataupun di tempat-tempat yang mudah untuk pegawai keselamatan JFPIB ini pergilah ataupun pegawai pentadbir kunci ini untuk memantau kunci ini, tempat yang boleh dikunci, bilik yang boleh dikunci. Oke. Oke, gambar berkaitan peti besi kunci juga di pejabat bagian keselamatan ditempatkan di unit CCTV dan komunikasi. Kalau kita dapat lihat di sini ada face recognition lagi. Oke, jadi bukan mudah lah untuk masuk ke dalam bilik CCTV ini.
Kalau orang mau masuk pun dia kena minta kebenaran untuk masuk daripada anggota. Oke, face recognition. Yang ada authority saja yang boleh masuk di dalam bilik ini. Tunjuk muka, dia akan cam muka tuh baru boleh masuk dalam bilik nih. Oke. Kalau tidak ada data muka tuh dia tidak akan benarkan masuk lah. Anggota di dalam tuh yang kena bagi kebenaran masuk. Jadi peti besi ini kita dapat tentukan bahwa ianya selamat, tidak dapat diceroboh oleh orang lain. Oke. Kalau di jabatan-jabatan itu simpan di bilik yang berkunci lah, itu pun sudah memadai. Oke. Kunci kedua, oke, jalan terhadap kunci penduduk pada seperti anak kunci hidup. Dan kunci penduduk ini yang saya jelaskan tadi tidak boleh dibuat tanpa kebenaran ketua jabatan ataupun pegawai keselamatan. Jadi, oke, very clear tadi. Kedua, saling individu secara keseluruhan dilarang sama sekali. Oke, tidak boleh dibuat salinan kunci ini tanpa kebenaran dari jabatan pegawai keselamatan JEF PIB. Anak kunci pendua perlu disimpan di kotak tempat sabuk kunci. Oke. Dan tempat simpanan tersebut mesti berada dalam kawasan pegawai tanggung jawab dan keselamatan yang lain. Oke, bagi kunci kedua nih. Oke, tanya yang nomor 4, sekiranya anak kunci pendua diperlukan, ada beberapa perkara yang perlu dilakukan, antaranya adalah pegawai yang bertanggung jawab mesti mohon kebenaran secara rasmi, oke, daripada ataupun pegawai keselamatan FPIB untuk buat kunci pendua. Memohon kebenaran secara rasmi, maksudnya secara bersurat, oke, mestilah ada bersurat, mesti mohon kepada uh, individu yang tersebut, ketua jabatan ataupun pegawai keselamatan. Untuk membuat kunci pendua ini boleh diterima. Sekiranya justifikasi diterima, maka permohonan untuk buat kunci pendua itu boleh diproses lah, oke, boleh dibuat kunci pendua. Sekiranya tidak diterima oleh ketua jabatan ataupun pegawai keselamatan JFPIB, tidak bolehlah, tidak diterima, justifikasi tidak diterima, permohonan untuk buat kunci pendua adalah ditolak. Jadi tidak boleh buat kunci pendua. Oke. Jadi very clear cut. Kalau diluluskan buat kunci pendua, kalau tidak diluluskan tidak boleh buat kunci pendua. Oke. Dan sekiranya kunci pendua dapat dilakukan, dibenarkan permohonan untuk buat kunci pendua, mestilah dikemaskini di dalam buku daftar kunci Indo. Oke. Sebab ada penambahan kunci yang baru, kunci pendua kan. Jadi mesti didaftarkan di borang daftar buku daftar kunci Indo yang telah saya kongsikan sebentar tadi. Jadi penambahan kunci di sana. Sepatutnya kunci ada 10, dibuat jumlah seluruh 11 sebagai contoh. Oke. Sebagai tempat kunci yang lain pun kadang-kadang saya pandai putus, mungkin video saya pun pandai stop juga, tapi itu selesaikan ini kita hampir di penghujung juga, hampir di penghujung kelima. Seterusnya bagi kehilangan kunci keselamatan, pegawai-pegawai yang memegang anak kunci ini tentu sekali perlu mengelakkan daripada berlakunya kehilangan kunci jabatan. Oke. Ada beberapa tindakan yang perlu dilakukan ataupun perlu diambil sekiranya berlaku kehilangan kunci keselamatan. Antaranya adalah
melaporkan kepada pegawai keselamatan JFPIB yang dilantik. Oke. Sekiranya berlaku kehilangan, terus laporkan kepada pegawai keselamatan yang dilantik di setiap jabatan. Oke. Yang kedua, pegawai keselamatan akan menyiasat dan mengemukakan laporannya. Dia dapat laporan dari staf bahwa anak kunci hilang dalam masa 24 jam. Pegawai keselamatan JPIB akan ada ketua jabatan. Okay. Jadi dalam laporan pegawai keselamatan ini dia perlu dinyatakan berapa bahaya keselamatan kini. Kunci mana yang hilang? Adakah bilik yang mana kunci hilang ini dia punya rahasia adalah tinggi, rahasia besar ataupun rahasia di sana. Okay. Jadi tindakan yang segera perlu diambil lah. Ini perlu dinyatakan dengan jelas tahap bahaya ataupun compromise. Ada rule compromise. Adakah bilik tersebut dalam keadaan bahaya? Boleh dicoba dengan mudah. Dan ada rahasia di bilik itu rahasia besar ataupun rahasia yang tidak boleh dipandang ringan. Tapi kalau tingkat kerahasiaan ini biasanya rahasia besar nih, dan memang perlu dijaga dengan rapi lah. Yang ketiga, pejabat atau peti keselamatan tersebut hendaklah dianggap tidak selamat lagi kunci tidak diganti atau dalam keadaan tentu dibuktikan anak kunci tidak jatuh ke tangan orang yang tidak dibenarkan. Sebagai contoh, saya bagi contoh aja lah, naik bot pergi ke laut. Oke. Naik bot pergi ke laut, pergi odek sana, naik bot, jatuh kunci jabatan di sana. Macam mana kunci itu boleh dibawa pergi sana saya tidak tahu lah kan. Tapi jatuh kunci di bot, jatuh ke dalam laut. Oke. Yang ada di sana pun staff-staff juga, semua pun nampak kunci itu jatuh di laut. Jadi pastikan bahwa anak kunci yang hilang tersebut tidak mungkin jatuh ke tangan orang yang tidak dibenarkan. Oke. Jelas di sana bahwa kunci tersebut jatuh di laut, siapa juga dapat carikan dalam laut tuh, di laut dalam lagi contohnya lah. Macam mana kunci itu sampai boleh dibawa naik bot tuh, itu saya tidak tahu lah. Ini sekadar contoh saja. Jadi keraguan bahwa orang yang tidak mendapatkan kunci itu kita boleh keluarkan. Jadi tidak perlu diganti kuncinya. Oke. Dan sekiranya tidak selamat tuh memang perlu digantilah, kunci tersebut. Dan yang keempat, jika anak kunci keselamatan terbukti hilang, ketua jabatan hendaklah menimbang sama ada perlu ataupun tidak tindakan tata tertib dilaksanakan atau siasatan di bawah OSE, Official Secret Act, Akta Rahasia Rasmi 1972 perlu dijalankan. Dan laporan ke Balai Polis terdekat mesti dibuat sekiranya difikirkan satu kesalahan jenayah telah berlaku. Contohnya peti besi dipecahkan. Okay. Peti besi dalam kawalan jabatan ini dipecahkan. Okay. Bila datang pagi itu sudah ada kesan benda tumpul untuk pecahkan peti besi itu. Ada beberapa kunci hilang. Jadi sangat jelas di sana ada unsur-unsur jenayah lah, atau ada unsur-unsur jenayah berlaku di sana. Laporan polis perlu dibuat. Jabatan perlu buat laporan polis untuk rekod dan juga untuk tindakan yang selanjutnya lah. Apabila sudah jadi begitu, perlu dipindahkan peti besi ini. Perlu dapatkan peti besi yang baru. Perlu diganti kunci-kunci yang ada di jabatan ini sebab kompromis sudah. Kunci sudah hilang, peti besi sudah dipecahkan. Jadi perlu ada tindakan pemindahan peti besi, kawalan yang lebih ketat, pertukaran anak-anak kunci. Jadi tindakan-tindakan ini yang perlu diambil oleh ketua jabatan dan juga pegawai keselamatan di JFPIB yang bertanggung jawab ke atas pelindungan kunci-kunci ini dan juga penjagaan peti besi kunci. Tindakan-tindakan ini perlu diambil. Seterusnya adalah penutup. Sekejap saya kan sudah sampai di penutup. Saya ambil masa dalam 1 jam. Kita punya taklimat pagi ini walaupun putus-putus sedikit sebab internet connection dalam masa sejam lah kita boleh
lengkapkan. Nah, jadi khidmat nasihat berhubung perkara ini boleh dirujuk kepada bagian keselamatan sendiri, bagian keselamatan Universiti Malaysia Sabah. Oke, boleh dirujuk kepada kami, boleh datang ke pejabat bagian keselamatan untuk dapatkan khidmat nasihat, ataupun boleh jemput bagian keselamatan untuk pergi ke jabatan tuan-tuan dan puan-puan, dan boleh juga jemput untuk buat audit lah. Boleh jemput untuk buat audit di jabatan tuan-tuan dan puan-puan. Sebab dalam perancangan pun memang bagian keselamatan akan mengadakan audit nih, audit pengurusan kunci. Oke, bila akan diadakan uh, itu akan ditentukan kemudian lah. Oke, jadi setiap jabatan perlu bersedia juga berkaitan pengurusan kunci di JFPB masing-masing. Oke, sebab boleh dikatakan memang sangat kritikal lah. Pengurusan kunci ini sangat kritikal. No compromise dalam insecurity, there is no compromise. Okay? Tidak boleh berkompromi dalam aspek keselamatan. Mesti dijaga dengan rapi. Apa-apa yang berkaitan dengan keselamatan fisikal ataupun keselamatan kerahasiaan dokumen, semua itu mestilah dipandang serius oleh setiap jabatan. Okay? Jadi di akhir taklimat ini saya harapkan agar tuan-tuan dan puan-puan dapat memastikan kita semua sekaligus dapat memastikan keselamatan nyawa dan harta benda universiti dapat kita jagalah. Sebab UMS ini kira kita punya rumah. Oke, kira kita punya rumah. Jadi tanggung jawab menjaga keselamatan ini sepatutnya dijaga sama rata lah untuk kita semua. Oke. Kita perlu pastikan pintu-pintu ini dikunci sebelum kita keluar daripada pejabat, dan kita tidak letakkan aset-aset universiti di luar pejabat tanpa dijaga ataupun tidak dimasukkan di dalam bilik yang berkunci. Jadi tanggung jawab keselamatan ini sebenarnya tanggung jawab kita bersama. Oke. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dapat bersama-sama dengan saya pada pagi ini, berikan perhatian, berikan kerjasama, dan kita dapat sudahi kita punya taklimat lah pada pagi ini ya. Jadi saya tengok kita punya audien pun sudah banyak lah. Oke. Ada ramai juga. Tadi mula-mula dalam 20 orang saja, sekarang ada lebih lah. Oke, lebih. Jadi diharap perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada semua. Oke. Nanti kita akan adakan lagi taklimat-taklimat sebegini, dan diharapkan agar lebih banyak lagi staf-staf kita yang dapat sertai lah. Mungkin di hujung tahun ini bercuti kan, mod bercuti sudah, ataupun IDP sudah penuh, enggak apa, nanti kita akan adakan lagi beberapa siri lah. Dan saya ingin mengambil kesempatan ini untuk ucapkan terima kasih juga lah kepada PPKA, Pusat Pembangunan dan Kecemerlangan Akademik UMS. Banyak kali sudah jemput saya untuk bagi taklimat. Jadi saya hargai. Terima kasih. Satu pengiktirafan juga kepada bagian keselamatan lah daripada PPKA ya. Balik-balik sudah panggil taklimat. Jadi kami sangat hargai lah, oke, kepada pihak PPKA. Kalau ada peluang lagi kita boleh bekerja sama lah. Oke. Jadi saya sudahi dengan ucapan jutaan terima kasih sekali lagi. Terima kasih kepada semua. Selamat bercuti kepada yang bercuti. Dan saya ambil kesempatan ini juga bagi pihak bagian keselamatan Polis Bantuan UMS untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Natal, Merry Christmas, dan selamat menyambut Tahun Baru, Happy New Year lah kepada semua warga Universiti Malaysia Sabah. Oke, okay? Thank you. Terima kasih semua. Oke, terima kasih semua yang chat.